Assalamualaikum. Berjumpa lagi dalam video pada kali ini. Alright, so di sini saya akan berkongsi beberapa tips untuk bagaimana kita nak set kita punya kamera sebelum kita start tekan butang recording dekat kamera kita. Kalau output video yang kita nak buat tu tidak melibatkan sebarang editing ataupun slow motion, tidak melibatkan sebarang keperluan untuk buat slow motion semasa editing. Jadi kalau untuk kita yang berada dekat Asia ni, kita just record dalam format PAL. File format tu dalam 25 frame per second. And then kalau those yang duduk tinggal dekat Amerika ataupun Kanada ke kan, so dia orang akan record dalam format NTSC, which is dia punya file format dia akan dalam bentuk 24 frame per second ataupun 30 frame per second. Alright. And then kalau kita punya output video tu ada slow motion punya kriteria kan. Jadi kalau untuk kita shoot still dalam PAL, and then kita boleh shoot dalam bentuk, dalam masa shooting tu kita kena set lah kamera kita tu ke dalam 50 frame per second ataupun dalam 100 frame per second untuk slow motion. Yang record dalam NTSC tu dia akan guna dalam format 60 frame per second ataupun 120 frame per second, dan ada juga sekarang ni sampai 240 frame per second kan. So itu dia punya file format lah yang saya boleh sharekan. Yang pertama, camera setting. Camera setting maknanya kita nak pakai dial mode yang mana semasa kita nak shoot video tu. Kita guna yang memang dah ada function untuk video shooting kat situ kan. Kita boleh toggle tombol kamera tu kat atas tu kalau Sony mirrorless kan. And then ataupun kita boleh guna, kalau saya akan guna mode M, manual, yang mana dalam manual tu saya boleh control everything lah. Dia punya shutter speed, dia punya aperture, dia punya ISO kan. And then saya akan guna that manual punya dial mode. Then bergantunglah, kalau saya shoot untuk normal punya frame, maknanya dalam 25 frame per second, saya akan setkan dia punya shutter speed kepada 1/50, yang mana dia apply kepada 180 degree punya rule lah. Kalau kita shoot 25 frame per second, kita punya shutter speed kena 1/2 kali time frame rate tu. So kalau 25, so 2 kali 25 sama dengan 50. So 1/50. Sama juga kalau kita shoot 100 frame per second, dan kita punya shutter speed is 1/200 of the second kan. Macam tu lah. Sebab apa? Sebab kita nak dapatkan senatural mungkin pergerakan ataupun motion yang kita capture dalam kita punya video tu sendiri, footage tu. Alright. ISO saya akan setting ISO paling rendah, which is 100 lah, dengan tujuan untuk meminimumkan sebanyak mungkin noise lah. So semakin tinggi ISO, semakin banyak noise yang akan terhasil, dan juga benda tu rasanya tak berapa cantik lah nanti kita punya footage tu. So better kita maintainkan dekat the lowest ISO yang possible. Alright. Item seterusnya, item ketiga iaitu white balance. White balance ni maknanya bagaimana kita punya kamera tu dia nak talikan dengan ambient suasana ataupun cahaya yang ada dekat kawasan yang di shoot tu lah. Alright. So kalau waktu siang, maknanya kamera tu kena setkan seolah-olah, maknanya dia tahu bahawasanya dia tengah shoot pada waktu siang. Dia punya color temperature tu kan, temperature dan dia punya tint color tu. Alright. So kita boleh gunakan lah accordingly, which is kalau waktu siang dia ada dia punya default setting dia, which is the daylight punya white balance. And then kalau mendung sikit ada cloudy. So macam tu lah, dia dah ada preset lah kalau dalam kamera tu. And then kalau basically kalau nak betul-betul accurate, then kita kena gunakan grey card lah. Kita tembak kita letak grey card dekat subject, and then kita set kita punya custom white balance based on that grey card, which is the 18% punya grey color tu kan. And then the camera tu akan capture, maknanya the actual light color yang ada dekat situ lah, untuk dia compositekan dalam dia punya sistem, dan baru nampak betul lah. Alright. Seterusnya item keempat ialah picture profile.
picture profile ni maknanya kita nak shoot, kita masa shooting tu dia ada dua option kalau saya refer kepada kamera Sony lah. Okey, yang pertama iaitu picture profile dan yang kedua ialah creative style. Okey, kalau nak senang, malas nak fikir pasal nak buat color grading apa semua, lepas tu just turn off picture profile and then kita just guna yang creative style yang memang dah ada dalam kamera tu. Maknanya yang untuk color neutral ada, untuk color vivid ada, untuk portrait ada dan sebagainya. Kita boleh pilih mana yang sesuai dan kita just proceed dengan that selection lah untuk kita record video tu. Okay, maknanya semasa kita buat editing kita dah tak perlu buat color, default color tu dah ada dalam footage tu. So kita tak perlu nak susah-susah nak buat color grading lagi kan. Just buat minor color correction dan kerja-kerja editing tu akan berjalan dengan lebih pantas. Macam tu. Alright. Tapi kalau kita nak buat macam end video kita tu, kita nak buat extensive color grading, kita nak manipulatekan lagi benda tu kan, dari segi dia punya color tu, makna better semasa kita nak shoot tu kita gunakan option untuk masa kita nak shoot kita select picture profile punya option lah, which is dia ada P1, PP1, PP2, PP3 dan sebagainya. Kita boleh select yang mana satu and then kita boleh, which is kita boleh record kita punya gambar tu dalam bentuk log, dia panggil log footage. Yang mana log footage ni dia punya gambar tu akan jadi macam agak flat kan, macam grey lah, very less saturated, less contrast kan. Maknanya yang paling highlight pun ada data, yang paling black ataupun yang dekat ruangan shadow pun dia masih keep that data. Maknanya bila kita buat editing, kita boleh yang highlight tu kita boleh bring down the exposure, kita boleh retrieve balik data yang ada kat situ. Contohnya kalau macam sky, dia terlampau cerah, tapi bila kita buat editing, bila kita lower down the exposure, the value, kita akan nampak balik awan dengan blue sky tu. Macam tu lah. And then yang bahagian gelap pula, dark punya area ni, contohnya dekat area shadow, kita nak cerahkan dia sedikit, kita masih boleh upkan sedikit bahagian shadow tu. Tapi bila kita upkan, maknanya kawasan tu akan jadi cerah, tapi dia punya color hitam tu tak adalah collapse terus, dia masih maintain, maknanya dia tak clipping, macam tu. So macam tu lah. So lebih kurang kalau kita nak buat extensive color grading dan kita shoot dalam picture profile, according lah, sama ada nak guna S-Log 1 ke S-Log 2 ke Cinema 1, Cinema 2, Cinema 3, Cinema 4, dia ada macam-macam dalam tu. Okay, so itu selection yang ada untuk kita buat shooting, sama ada nak menitik beratkan dari segi color grading ataupun kita nak buat fast editing, kita guna creative style, di mana color itu dah memang ada dalam kamera itu sendiri. Alright. Okey, dan yang terakhir sekali, kita juga kena setkan dari segi audio. And then by default rasanya semua orang dah tahu, kalau kita beli kamera memang dia boleh capture sekali audio berdasarkan mic yang ada dalam kamera itu sendiri, in-body punya mikrofon kan. Tapi rasanya semua orang tahu juga kot, which is that mic memang sound dia memang out gila lah kan. Memang flat, memang orang kata apa, memang tak sedap lah. Senang cerita, memang sound yang keluar daripada internal mic memang tak sedap. Jadi biasanya kita akan guna external mic. So cari external mic, and then kalau kamera kita tu yang jenis ada audio input 3.5mm jack into audio input tu, maknanya you guys boleh guna any external mic lah yang berkualiti untuk capture better sound kan. Contoh macam nak guna Rode punya external mic ke kan, whatever brand lah yang ada dekat luar tu, macam-macam ada, Sennheiser lah kan, whichever yang you rasa sesuai lah untuk capture the better sound ataupun quality sound yang lagi baik berbanding dengan internal mic yang ada kat kamera itu sendiri. Okay, alright, so saya rasa itu sajalah perkongsian pada video untuk kali ini dan diharap dapat memberi manfaat kepada semua. Just basic knowledge untuk mula-mula kita nak start recording video, perkara-perkara yang perlu dititik beratkan, and then hopefully dengan menitik beratkan perkara-perkara macam ni, kita dapat menghasilkan video dengan kualiti yang agak baik. Alright, so okay, so itu saja daripada saya. InsyaAllah berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Jangan lupa untuk subscribe dan InsyaAllah jumpa lagi dalam video yang akan datang. Okay, bye.